Oh, mak ayah pun boleh jadi jagung juga. Menyamar jagung kat situ. Ana dan kawan-kawan Ana akan memasak. Wih, apa jadi siut aku punya ni? Oh my god. Ya Allah, ya Tuhanku. Keluar suara jantan. Yang ni untuk mereka yang ada angan-angan untuk memasang isteri kedua serta ketiga. Siapa yang dekat bahagian komen boleh bagi aku resepi untuk Jadi Ana kena buat apa sekarang ini? Ana tak main TikTok. Pada episod kali ini, Ana dan kawan-kawan Ana akan memasak. Seperti mana kita tahu, PKP sudah pun ditambah lagi kepada 2 minggu. Bazar Ramadan pun sudah tiada. Makanya dengan ini, tonton, kita akan masak yang kita biasa beli di bazar-bazar Ramadan. Kita akan buat krim karamel di rumah. Betul. Betul. Gula. Gula. Kerana apa? Kita mahu muda-muda ini, kita mahu kerana diabetes ataupun kencing manis. Biar kaki kita hilang terus, ya. Ini adalah kali kedua Ana buat. Pertama kali adalah semalam. Semalam Ana cuba untuk bereksperimen. Maka Ana nak tunjuk kepada anda ya apa yang telah berlaku semalam, ya. Ya Allah, jadi macam ni. Wow. Ya Allah, ya Tuhan. Wih, keras. Dia keras. Kau dapat tadi keras. Rosak periuk aku. Wih, apa jadi siut aku punya ni? Oh my god. Ya Allah, ya Tuhanku. Dia jadi macam ni. Dia jadi macam ni, beda. Ya, ini aku punya krim karamel aku buat semalam. Ini kita panggil krim karamel Reese's, ya. Sebab aku tak jaga aku punya periuk semalam, lama-lama dia jadi macam ini, ya. Sementara kita tunggu gula kita ni menjadi hangus. Bukan hangus tadi lah, tadi tu teruk sangat. Kita pergi main game dulu, ya. Nama game ini, ya, Guess the Gibberish. Tooth her Macarena. Tooth her Macarena. Hey Macarena. Do the Macarena. Aku dah betul sikit dah tadi tu. Grease hinogi leher. Grease hinogi leher. Grease no lagi leher. Oh, Christina Aguilera. Ana terhibur. Post Damelun. Post Damelun. Siapa yang bodoh di sini bukan Ana, ya. Post Damelun ini apa ni? Post Malone. Ini nama orang ke ini? 69. Masya Allah, agenda Yahudi semua ini. Pardaval. Adakah ini perayaan? Pardaval. Party owl. Apa itu party owl? Ana tidak tahu apa itu party. Apa ini party ini? Quarantine socks. Quarantine socks. Oh. Evil trigger. Ya, betul sekali. Ana betul-betul rasa trigger, ya. Terkejut ke? Okey, yang benda aku ambil alih sebab aku macam bawa karakter tu penat hawa. Tertelan aku punya halkom ni, Yang korang tengok dekat sini ni, okey, dia dah betul tersejat, ya. Bukan tersajat tapi tersejat, ya. Nanti biar dia brown sikit, biar dia brown lagi, brown macam mana? Brown lagi. Apa yang kita akan buat adalah kita akan buat custard dia. Apa yang kita perlukan adalah 4 biji telur bahagian kuning di tu. Tapi aku sebenarnya ada satu tip tau macam mana nak asingkan dia punya kuning telur tu. Kita ambil botol kosong ni, masuk 1. Maka senang tu. 2, 3. Sambil-sambil kita tengok kita punya gula hangus ni, supaya apa? Supaya tidak menjadi racist, ya. Ambil sikit air panas, lepas tu kita tuang kat dia. Supaya yang lain-lain pun boleh ikut terlarut juga. Sejatkan dia
nak jadi sejat, kita salahkan sajat. Half a cup. Actually, kurang satu lagi telur. Sekejap ambil tanda sekejap, ambil telur. Tiba. A pinch of salt. First I was afraid, I was petrified. Okay. Mangkau. Oh, macam buat kerja makmal dekat sains lah. Hari ni kita akan buat bom ya. Bom siapa yang keluar rumah tu, lepas tu buat cluster baru, letak dalam dekat pusat bom tu. Bom. Oh, ada orang bela naga aku dekat sini. Dah lah aku buat benda ni kan aku nak bebel dekat korang lah. Aku sekarang ni dah habis macam-macam dah aku tengok apa movie. Movie favorite aku tu Harry Potter series, movie series tu Harry Potter tu. Oh ni Twilight, vampire. Yang vampire tu sis. Yang macam dia letak kat situ, lepas tu dia nampak leher dia kunyah. Dia kunyah. Semualah movie dia aku tengok. Sebab apa? Sebab aku tak tahu nak buat apa dekat rumah ni kan. Haze letak dalam bekas, lepas tu letak air panas dalam suku, lepas tu kita letak dalam ni. Okey, sekarang ni tiba masa Mak Yam pula nak cuba main permainan ni ya. Yang korang duk main-main kat Instagram, Mak Yam teruja tengok korang main. Lucu korang ni. Kejap ya, makcik nak betul kat awning jap. Kita mulai ya. Mana dia tadi tu? Ni dia. Tadi terkeluar muka ni, muka nenas. Mak Yam jadi nenas. Lepas tu Mak Yam daripada dekat ni boleh pergi jauh. Terbaring Mak Yam dekat situ. Mak Yam pun boleh jadi jagung juga. Menyamar jagung kat situ. Lepas tu makcik jarak jauh. Jagung jarak jauh. Mak Yam terhibur. Boleh betul. Guess the gibberish. Glowy heart LCM. Glowy heart as glowy. So apa ni? Glowy. Kepala otak kau. Keluar suara jantan. 8 hook uphill Hena Biza. 8 hook uphill Huzir. 8 hook uphill. 8 hook uphill. Apa ambil pil-pil ni? Penagih ke apa orang yang buat game ni? Thank you X. Thank you X. Thank you ya. Terima kasih lah ya kepada XX di luar sana ya. Kepada anda semua yang jadi X. Thank you. Next. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio. Aku tahu ni Leonardo DiCaprio. Finally won an Oscar. Ini game ni mempermainkan wanita menopause lah makcik rasa. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fire like at the beautiful sea. Kalau korang nak tahu Rihanna tu orang kampung makcik. Dekat mana? Dekat Batu Pahat. Rihanna tu orang Batu Pahat. Kau tak tahu ke? 8BQF high. 8BQF high. Apa ni? 8BQF high. 8BQ Tak. Ames Hexi Hendaino. Mak Yam terhibur. Keluar suara jantan. Aku bosan. Assalamualaikum. Nampak aurat kita ya. Episod kali ni adalah makanan-makanan yang kita cari ketika Bazaar Ramadan. Yang dah tutup tu, yang tak ada tahun ni tu. Kalau pergi Bazaar Ramadan, Mak Yam tak cari makanan Melayu. Not my level. Mak Yam cari pizza. Sebab apa? Mak Yam ada cerita-cerita yang besar untuk mengahwini jantan-jantan Itali. Dengar betul-betul ya. Jantan-jantan. Maksudnya lebih daripada satu. Ini kita panggil resepi memikat hati suami dan suami-suami orang lain. Betul. Maksudnya ini resepi perampas ya. Hari ini kita akan menggunakan roti yang bawah tu kita pakai nipis je. Kita pakai wrap. Reduce carb wrap. Nampak tak? Boleh baca tak? Kau sekolah tak? SRP lepas tak?
filament stick ya. Okey, kalau tak boleh baca tu tak lama lah tu, 3 Jumaat je lah tu tinggal tu. Lepas tu kita buat apa? Potong. Makcik dekat rumah ni ada macam-macam saiz pisau ya. Kalau aku nak tahu, makcik dulu tok modem juga. Macam-macam makcik pernah jadi. Ini tu budak kecil umur darjah 5 dan ke bawah ya. Tapi kalau makcik jumpa budak-budak jahat kat kampung kan yang nak sunat tu, makcik cari tumpul ya, bagi dia merana lebih sikit. Ini pula untuk remaja, terutamanya yang keluar PKP ni, kuat-kuat rumah saja lepak-lepak dengan kawan-kawan kan. Itu walaupun dah sunat, makcik boleh sunat dia kali kedua. Yang ni untuk mereka yang ada angan-angan untuk memasang isteri kedua serta ketiga. Maklumlah makcik ni feminis ya. Kita sunat bagi potong habis ya, bagi potong habis. Tapi elok-eloklah jangan termasuk kat pizza kita ni, kita potong habis ya. Makcik nak bagi tahu korang, waktu PKP ni makcik rasa makcik dah kurus. Makan sekali sehari, makan pun ala-ala kadar je. Maklumlah bukan makanan kedai kan apa semua kan. Kita makan masakan sendiri, kurang garam, kurang gula. Hari ni korang boleh tengok Mak Yam dah ramping sikit. Ini silat-silat habis PKP ni. Yang tambah lagi 2 minggu tu ya anak. Kalau silat-silat habis PKP ni, makcik boleh pakai kebaya yang makcik waktu darjah 6 dulu. Okey, last recipe kita ada kambing bakar. Benda ni masuk je dalam air fryer tu 10 minit each side. Atas 10 minit, bawah 10 minit. Lamb shoulder chop ni aku beli dekat Jaya Grocer. Dia dah siap marinate dah. Senang je. So sebenarnya aku nak buat giveaway. Giveaway aku adalah seperti berikut. Siapa yang dekat bahagian komen boleh bagi aku resepi untuk menggunakan aiskrim. Aku tak nak lah macam root beer float, ABC. Aku tak nak. See my level. Macam contohnya kita buat kek ke, jelly ke, pakai aiskrim ke, cekodok aiskrim ke. Korang tinggalkan resepi korang kat bawah. Lepas tu siapa yang bertuah, aku akan bagi hadiah untuk korang. Okey? Okey. Oh ya, dan pengumuman aku akan bagi tahu pada video minggu hadapan hari Sabtu pukul 10. Okey? Okey. Okey, kita mula makan pizza homemade kita. Aku suka ni, apa pizza ni pedipis. Okey, seafood pizza guys. Allah. Oi, jadi siap pizza ni. Oi, dia punya masam daripada tomato tu. Ya Allah, sedap. Sedap. Tiba-tiba kanta yang tak sikat. Favorite food Bazaar Ramadan aku, kambing bakar. Ini kalau kat Bazaar Ramadan ni mau RM30 besar ni. Allah. Boleh cik. Lembutnya. Ya Allah. Ya Allah, sebaik aku beli 2. Lebih lembut weh. Masak dia senang je. Kalau ada air fryer kat rumah, set 180 darjah, 10 minit atas, 10 minit bawah. Lepas tu kalau kau beli kat Bazaar Ramadan, memang tidak lah dia nak bagi sayur-sayur macam ni. Sayur ni aku dressingkan dia pakai dressing ni. Ni QP ke QPI entah. Dressing roasted sesame. Sedap. Ini okey, ni first time aku buat tau. So kalau tak jadi korang, aku nak minta maaf ambil pisau, kelilingkan dia. Aku biarkan dia betul-betul firm dekat dalam fridge selama 3 hingga 4 jam. I'm ready now guys. Are you ready? Wih, aku cuak syaitan. Okey, bismillah. Tolonglah jadi. Wih, jadi doh. Wih, aku kagum siot dengan diri sendiri. Wih. Aku terharu. Jom makan. Bukan selalu jadi ni. Ambil gambar lu. First time buat terus jadi ya Allah. Gempak aku rasa.
Wih, tak sama langsung yang sebelum ni aku makan pun dekat Bazar Ramadan tu. Aku ingatkan yang Bazar Ramadan aku makan tu memang dah sedap, ni lagi sedap. Kalau kat Bazar Ramadan ni, kalau aku salah beli, rasa telur kuat gila, hawau.